Assalamualaikum semua. Berjumpa kita sekali lagi dalam vlog saya terbaru hari ini. Hari ini saya takkan tunjukkan cara bagaimana untuk memasak ataupun saya takkan share apa-apa resipi. Tapi saya ingin berkongsi dengan anda semua cara bagaimana untuk mengupas buah kaktus. Dan saya akan cuba makan buah kaktus yang saya beli. Ini adalah buah kaktus yang baru saya beli di supermarket. Okay, yang bintik-bintik ini adalah duri sebenarnya. Dia telah dipotong ya durinya. Buah ni tinggi antioksidan, vitamin C dan dia amat sesuai untuk digunakan dalam smoothies, jam ataupun sos pancake. Okey. Mari kita mulakan. Sebelum dimakan, kita bilas dahulu buah ni dengan cecair antibakteria. Kemudian baru boleh kita makan untuk elakkan jangkitan kuman dan bakteria. Okey, kita mulakan untuk memotong buah kaktus. Ini adalah bahagian hujung, bawah bahagian bawahnya, bawah hujung. Dan ini adalah bahagian pangkal. Buah kaktus ni dah ranum ya. Mula kita potong bahagian pangkal. Kemudian bahagian hujung. Kemudian kita belah bahagian tengah macam ni, vertical. Kemudian boleh koyak kulit dia. Macam kulit buah naga sebenarnya. Ya, inilah rupa dia. Kulitnya berwarna kuning, isinya berwarna orange. Ya, ini. Tekstur dia macam buah kiwi. Tapi dia ada biji-biji di dalam macam ni. Okey. Kita potong dan lihat keratan rentas buah kaktus. Oh, ini ada biji dia ya. Biji ni boleh dimakan juga, boleh di gigit, dikunyah, boleh telan. Ya. Nampak kan? Ini dia. Kemudian saya akan potong sebiji lagi. Potong bahagian hujung. Kemudian bahagian pangkal. Kemudian di bahagian tengah potong vertikal. Colek sikit. Dia ranum buah ni ya, sebab terlampau masak ni. Okay, ini dia. Nampak jelly ya, macam jelly. Ini dia. Potong. Sebenarnya macam-macam color buah ni tau. Saya pernah jumpa isi yang berwarna purple, merah, pink pun ada. Ini rupa dia. Buah kaktus. Kita cuba rasa sekejap. Okey, sebentar ya. Okey, inilah buah kaktus yang telah dipotong tadi.
Ya, sekarang tibalah masanya untuk mencuba. Saya akan cuba rasa buah kaktus yang saya potong tadi. Ini dia. Terlampau cahaya terlampau terang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gebu sebab dia mungkin dia random ya buah yang saya beli ni. Biji dia agak keras. Kalau biji dia besar, macam buah ni, boleh kita asingkan ataupun kita makan-makan, kita sedut dia punya jus dan kita luahlah biji dia tu. Saya tak dapat gambarkan rasa dia macam buah apa. Macam apa ya? Biji dia. Nah, biji dia. Bila makan buah kaktus ni ataupun prickly pear ni, saya terbayang kalaulah saya tersesat di tengah padang pasir ataupun gurun dan buah ni jelah yang ada sebagai sumber air ataupun makanan. Rasa dia memang boleh menghilangkan dahaga. Rasa cooling, sejuk. Dan gula dalam yang terkandung dalam buah ni memang boleh memberikan sedikit tenaga. Just in case kalau tersesat di padang pasir, di gurun, carilah pokok kaktus dan ambillah buah dia, boleh makan. Banyak biji ya. Biji yang keras tapi halus. Boleh digigit ataupun ditelan. Tak ada masalah. Rasa dia saya agak confused. Ni kali kedua saya makan tadi. Tadi saya awal-awal saya dah cuba. Rasa dia macam ada campuran rasa honeydew, rasa betik, tapi tekstur dia macam buah kiwi. Sedap. Dia punya isi tu gebu. Gebu tu macam mana nak gambarkan ya? Macam apple gebu tu. Nah, gebu. Dia macam gebu dan juicy. Ya, kata yang sesuai. Sedap. Memang sesuai untuk buat jam ataupun smoothie. Tapi perlu diasingkanlah biji dia tu. Biji dia agak keras tapi boleh ditelan. Tak ada masalah. Okey, terima kasih kerana sudi menonton video saya. Jumpa lagi di lain vlog.